Hello everyone. In this video, we are going to learn about empirical and molecular formula. So, kamu akan belajar cara untuk menentukan empirical formula ataupun molecular formula ataupun kedua-duanya sekali bagi sesuatu compound yang telah diberikan. So, the learning outcomes for this lesson is, at the end of the lesson, you should be able to define the term empirical and molecular formulae, and you should be able to determine the empirical formula and molecular formula from mass composition or combustion data. Okay, so empirical formula, by definition, it is a chemical formula that shows simplest ratio of atoms of the elements present in a compound, whereas molecular formula is a chemical formula that shows the actual number of atoms of each element in the compound. So, maksudnya di sini, empirical formula ni, kalau kita tengok, dia menunjukkan simplest ratio. Bermaksud dia adalah nisbah teringkas. Nisbah teringkas. Manakala yang ini pula menunjukkan bilangan atom yang sebenar. Bilangan atom sebenar. Jadi, kalau kita lihat perbezaan antara empirical formula, so saya ringkaskan menggunakan EF dan ini adalah MF. Okay, so kalau EF ini, kalau kita tengok contoh, kita ada satu karbon, contoh kita ada compound yang mempunyai 2 karbon dan 8 hidrogen. Jadi nisbah karbon, kita tunjuk ya, kalau molecular formula dia mempunyai atom yang sebenar, dia mempunyai karbon 2 sebagai contoh dan hidrogen 8. Nisbah 2 kepada 8. Namun 2 kepada 8 ini bukanlah nisbah yang teringkas. Kita boleh simplify lagi untuk jadi kepada empirical formula CH4, di mana kedua-duanya kamu membahagikan karbon dan juga hidrogen dengan 2 supaya kamu dapat nisbah teringkas iaitu 1 karbon 4 hidrogen. So ini adalah contoh kedua-duanya sekali. Jadi kalau kita tengok sebentar tadi, kita nampak yang molecular formula dan empirical formula dia berkait rapat. So berkait rapat, ada perkaitan dan ini adalah perkaitannya. Di mana sesuatu molecular formula, sesuatu molecular formula adalah gandaan sebanyak n kali ganda empirical formula. Empirical formula. Jadi gandaan ini adalah sentiasa positive integer dan positive integer itu adalah 1, 2, 3 sehinggalah infinity. Okay. So, itu adalah gandaannya. Jadi, kalau kita lihat balik pada contoh yang saya berikan, kita ada empirical formula sebentar tadi di mana H dia mempunyai 1 karbon dan 4 hidrogen. Dan molecular formula dia yang sebenar adalah 2 karbon, 8 hidrogen. Bermaksud, CH4 ini tadi, dia didarabkan dengan 2 untuk mendapat C2H8. Okay, C2H8. So, ini kalau kita masuk dalam sana, darab dengan macam tu. Okay. Di mana N bersamaan dengan molar mass. Okay. Dan kamu bahagikan dengan mass empirical formula. Molar mass ini adalah molar mass untuk molecular formula. Dan manakala mass of empirical formula ini pula adalah molar mass untuk empirical formula. Jadi kita kira molar mass menggunakan formula empirical. Okay. Okay, so di sini kita ada beberapa compound di mana kita mempunyai empirical formula dan juga molecular formulanya. So di sini contoh pertama adalah water. So water, as you know, the molecular formula is H2O. Dan di sini H2O ni kita tak boleh nak simplify lagi. Jadi empirical formula dia pun H2O juga, di mana empirical formula dia adalah molecular formula dia adalah gandaan sebanyak 1 kali ganda empirical formula. So N dia sama dengan 1.
Seterusnya kita ada hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide ini, the molecular formula is H2O2. Dan kalau kamu tengok di sini, kamu boleh nampak highest common factor ataupun faktor gandaan tertinggi dia adalah 2. So H2O2 ini kamu boleh bahagikan dengan 2 untuk dapat empirical formula di mana nisbah dia adalah terringkas. Dan dalam situasi ini, N dia bersamaan dengan 2. Jadi kalau kita tengok empirical formula HO ini, kalau kita tengok HO, kalau kita gandakan dengan 2, kita akan dapat H2O2. Okay. Seterusnya kita ada compound benzin. Benzin molecular formula dia adalah C6H6. So di sini again we see that the highest common factor ataupun faktor gandaan tertinggi dia adalah 6. Jadi kita akan bahagikan dengan 6 untuk dapat CH. Dan ini adalah nisbah terringkas dia di mana N dia adalah 6. Seterusnya kita ada ethene. So ethene pula dia mempunyai 2 karbon dan 4 hidrogen. Ini contoh yang saya tunjuk tadi lah. So kalau kita tengok, sorry, bukan contoh yang saya tunjuk tadi. This is ethylene, okay? So this is ethene, ataupun nama lain dia ethylene. Dia kita boleh bahagikan dengan 2, di mana kita akan dapat CH2. Okay, so N dia bersama dengan 2. Okay, so how do we determine the empirical formula? So in order for us to find an empirical formula, we need to know the number of moles of each element. So kalau kita tahu bilangan mol setiap satu elemen di dalam sesuatu compound, kita boleh buat nisbah antara elemen-elemen yang ada. And in that, when we have done that, we can get the simplest ratio of the elements. But how can we find the number of moles? So kita nak cari number of moles. There are 3 different ways to find this. So the first one is by using the mass of compounds. So let's say you are given the mass of compound, you can find the mass of each of the elements in it. Or the next one, we can use percentage of composition of a compound. So let's say sesuatu compound tu dia bagi tahu ada 10% carbon dan 80% hydrogen sebagai contoh. Dan 10% lagi oksigen. So from that percentage, kamu boleh dapatkan mass sesuatu elemen. And the last one is by using combustion data, which we will look at later on. So let's have a look at an empirical formula and molecular formula and how to determine the empirical formula. So dalam soalan example 1, so you are given 18.3 grams of hydrated compound where you contain 4 grams of calcium, 7.1 grams of chlorine, and 7.2 grams of water. Jadi dalam soalan ini, benda pertama sekali yang kita kena tahu adalah apa itu hydrated compound. Jadi hydrated compound ini, hydrated compound adalah compound di mana kamu ada compound itu mempunyai beberapa molekul water. Jadi kalau kita tengok kalsium Ca, kita tak tahu nisbah dia, so saya letak X. Kita ada chlorine, saya tak tahu nisbah dia Y. Dan dia mempunyai beberapa Z bilangan H2O. Jadi dia punya molar mass dia adalah molar mass kalsium tambah molar mass chlorine tambah molar mass beberapa kali water itu. So from here, sepatutnya 4.0 tambah 7.1 gram tambah 7.2 akan bersamaan dengan 18.3 gram. Jadi kalau kamu semak, kamu akan dapat betul. So first of all, what we do when we have this kind of question, kita kena buat table Mamora ataupun table mass, mole and ratio. So kita akan susun mengikut column and rows. So kita start dengan kalsium, kemudian kita ada chlorine, kemudian kita ada
H2O. Jadi from here kita boleh buat table Marmora. Jadi kita ada di sini kita ada mass unit dia gram. Jadi mass kalsium adalah 4.0. Mass chlorine 7.1 dan mass water 7.2. Dan seterusnya kita buat mol pula, bilangan mol. N. Unit dia adalah mol. Nak dapatkan mol bersamaan dengan mass bahagi molar mass. So, kalsium molar mass dia 40.1. Jadi, bersamaan dengan 4.0 bahagi 40.1. Dan kamu akan dapat 4 divided by 40.1. You should get 0.09975 mol. So, di sini saya tak letak unit sebab saya dah letak unit di sebelah kiri ni dekat dalam bahagian title row tu. Seterusnya kita ada chlorine. Chlorine mass dia 7.1 bahagi dengan molar mass chlorine adalah 35.5. You should get 0.2. Whereas the last one is H2O. H2O GC dia 7.2. Molar mass H2O adalah 18.0 grams per mole. So 7.2 divided by 18, you should get 0.4 mole. So now is the last part of the calculation where we have to find the ratio. So what we do is to find the ratio, kita ambil nilai mol ini. So 0. Kalau kita tengok, kita ada beberapa 0.9975, 0.2 dan 0.4. Kita akan bagikan setiap satu bilangan mol ini dengan bilangan mol terendah. Jadi di sini bilangan mol terendah adalah 0.0975. Jadi first of all 0.0995. So ini 0.2, ini 0.4. So kesemuanya kita akan bahagikan dengan bilangan mol yang sama, iaitu 0.0995, 0.0995, 0.0995, 0.0995. Dan kita akan dapat yang ini bersamaan dengan 1. 0.2 bahagi 0.0995, kamu akan dapat 2.01. So, kita ambil 3 significant figure dahulu. Kemudian, kita ringkaskan supaya dapat 1 significant figure sahaja, iaitu 2. Manakala ini, kita akan dapat 0.4 bahagi 0.09975. Kita akan dapat 4.01. Dan 4.01 ini bersamaan dengan 4. Jadi, nisbah dia kita dah dapat. Nisbah dia untuk compound ini, kita ada kalsium. Kalsium dia punya nisbah 1. So, kita tak tulis. Kemudian, kita ada klorin. Nisbah dia 2. Dan kita ada 4 water. Kita letak titik gemuk tu. Okay, titik besar tu. Dan tambah 4 H2O. Dan ingat ya, yang titik yang ini bukan darab ya. Dia adalah tambah kalau kita nak gunakan molar mass. Kalau kita nak cari molar mass. So, inilah empirical formula compound ini. Now, mari kita lihat example kedua. Okay, untuk example kedua ni, a sample of hydrocarbon contains 85.7% carbon and 14.3% hydrogen by mass. So, dia bagi tahu kamu ada percentage carbon. Kalau untuk 100% mass compound, 85.7% adalah carbon dan 14.3% adalah hydrogen.
Okay, so dia bagi tahu juga molar mass compound itu adalah 56 grams per mole. So kamu ada dua benda yang kamu kena cari dalam soalan ini. So first you have to determine the empirical formula and then you have to determine the molecular formula of the compound. So first of all, ini adalah cara untuk mencari empirical formula menggunakan percentage by mass of the compound. Jadi untuk apa-apa soalan yang melibatkan percentage, so kita boleh take any value of the mass. Sebab peratus bukanlah mass, dia bukan grams. Tapi kita boleh ambil apa-apa nilai. So paling mudah kita ambil 100 gram. So assume mass of compound adalah 100 gram. Jadi kalau kita dapat mass of compound adalah 100 gram, mass of carbon adalah 85.7 gram dan mass of hydrogen adalah 14.3 gram. Okay. Jadi kita tengok seterusnya cara untuk so kita tengok cara untuk kita tentukan empirical formula. So dalam empirical formula ini tadi kita dah kira mass carbon dan hydrogen, dan mass carbon adalah 85.7 gram dan mass of hydrogen adalah 14.3 gram. So seterusnya apa yang kita perlu buat? Okey, apa yang kita perlu buat seterusnya adalah cari bilangan mol, dan ingat untuk dapatkan mol bersamaan dengan M over MR. Jadi yang ini 85.7 kita bahagikan dengan 12.0, kita akan dapat 85.7 bagi 12.0, kita akan dapat 7.142. 7.142, manakala yang ini untuk hidrogen kita ada 14.3 grams bahagikan dengan molar mass hidrogen 1. So kita akan dapat 14.3 grams. Okay. Seterusnya kita nak kena cari bilangan ratio dia pula. Remember that you have to divide with the smallest number of mole. Jadi kedua-dua bilangan mol ini kita kena bahagikan dengan bilangan mol yang terendah iaitu 7.142 dalam situasi ini. So ratio untuk karbon 7.142 kita bahagikan dengan 7.142 kita akan dapat 1. Manakala untuk hidrogen 14.3 mol kita bahagikan dengan 7.142 juga dan kita akan dapat 2.00 iaitu bersamaan dengan 2. Jadi empirical formula dia adalah carbon, hydrogen, 2. So CH2. So this is the empirical formula. And from this empirical formula, kita boleh cari molecular formula seperti yang diarahkan oleh soalan tadi. So mari kita lihat seterusnya. Kita ada, kalau kita ingat balik formula tadi, N adalah nilai gandaan empirical formula untuk mendapatkan molecular formula. Jadi nak cari N, kita guna molar mass of compound tadi, molar mass of compound. Okay. Kita bahagikan dengan molar mass untuk empirical formula tadi. Jadi molar mass of compound N is equals to molar mass tadi dalam soalan dia bagi tahu 56.0. So kita bahagikan dengan mass of empirical formula. Kita tahu empirical formula adalah CH2 tadi. Jadi C ada 1, 12.0. Tambah dengan 2 kali 1.0 dan kita akan dapat N. And don't get confused, N di sini yang kita nak cari bukanlah bilangan mol, tapi gandaan ya. So 56 bahagikan dengan 12 tambah 2. Kita akan dapat N bersamaan dengan 4. Okay. Jadi molecular formula bersamaan dengan empirical formula darab dengan N. Jadi empirical formula adalah CH2 dan N di sini adalah 4. Jadi molecular formula dia adalah
C4H8. So this is the final answer.